Setiap tahun, raya tetap sama. Muka yang sama, rumah yang sama. Tapi ada satu benda sama yang aku paling suka. Makanan raya. Masa ni lah masa aku nak balas dendam masa puasa. Wah, sedapnya. Kampung aku ni memang makanan sedap-sedap belaka. Tak apa, raya setahun sekali je. Time ni lah nak bedal puas-puas. Dah raya jogging lah balik. Fuyo Zaki, banyak betul kau makan. Biasalah Bang Long. Raya setahun sekali je. Selagi muda makan je lah puas-puas. Dah tua ada penyakit, nanti baru menyesal tak sempat makan puas-puas. Kalau makanan sedap-sedap macam ni, berbaloi dapat penyakit. Hidup ni sekali je. Makan je lah. Dah tua nanti barulah jaga makan. Alah, dah tua pun makan je lah. Masing-masing akan meninggal juga nanti. Nak takut apa? Kat kampung ni, semua orang bersatu disebabkan makanan. Diorang sangat menghargai makanan. Setiap hidangan bukan sekadar untuk mengenyangkan perut, tapi jadi sebab untuk berkumpul, berkongsi cerita dan mengeratkan hubungan. Langkah ringan pulang ke desa. Jalan sesak hati pun lega. Rindu lama kita bersua. Riang raya Aidilfitri. Salam dihulur maaf diberi. Suara gelak isi rumah. Orang selalu cakap, raya setahun sekali je. Tapi kita lupa, hidup pun hanya sekali. Kita boleh menghargai makanan, tapi kita perlu lebih menghargai nyawa. Berpada-padalah makan, jagalah kesihatan. Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua pencinta makanan.